Makan apa tu? Pahlawan Melaka lima bersaudara, Kota Ifamosa teguh berdiri. Ke negeri Melaka kami kembara, mencari makan hiburkan diri. Ah gitu. Wah, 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 memang cantik hotel ni. Sekarang kita nak cari mana bilik kita. Tak sabar nak tengok interior dalam bilik. Dah sampai. Hi guys, makan apa tu? Oh, sebelum tu, nampak korang boleh nampak saya barang dah ready, saya pun dah ready. Saya nak yak-yak ying Melaka. Dan of course ya, kita tipulah kalau korang tak, kalau macam ada short break apa, korang tak pergi Melaka kan. Melaka ni memang tempat family. Kalau short break, weekend ke apa ke mesti nak pergi Melaka. Tak pun kalau yang family, mesti nak bawa satu family, anak-anak semua nak pergi Taman Boya, pergi Taman Burung, pergi Tengah Bandar, Tamin Sari semualah tempat, sebab kat Melaka memang terkenal pusat pelancongan. Okey, tapi jaga nak minum air kat dalam. Tapi okey, confirm kita kalau nak cari accommodation, kita dah nak pergi jalan-jalan dekat kawasan-kawasan, mestilah kita nak cari yang dekat dengan tempat-tempat pelancongan tu, betul tak? Saya memang yakin punyalah. Saya sendiri pun sebelum ni akan cari accommodation tengah-tengah bandar. Sebab senang nak pergi situ, senang pergi sini, senang, semua senang. Tapi apa yang korang tak tahu, and kita orang baru find out, saya baru find out, ada satu tempat 6 minit perjalanan keluar daripada Tol Air Keruh, korang boleh jumpa satu tempat ni. Nama dia Hotel Ames Hotel dan juga Metra Square. Apa yang best dia, dekat sini senang nak access. Korang nak pergi MITC dekat, korang nak pergi bandar dekat. Lepas tu yang tempat-tempat pelancongan tu, Taman Boya, Taman Burung. Aku asyik sebut Taman Boya je, jadi nak pergi jalan Taman Boya. Semua dekat, okay? Dan yang best dia ialah pengalaman hotel 5 bintang. Ha, kan? Dah dapat melancong, lepas tu nak stay malam-malam, nak tidur, hotel 5 bintang. Sebab tu saya excited. Saya dah nak yai-yai kat Melaka, nak bawa anda semua ni kan? Apa kita tunggu lagi, saya nak masuk dalam, nak check in, nak tengok macam mana bilik dia. Lepas tu kita akan review dia punya makanan kan, macam mana rasa makanan tu semua. Dan juga kita akan bawa yak-yak-yak kat Melaka, okay? So sekarang jom ikut saya, kita check in dulu dan kita tengok macam mana hotel ni kan. Sana check in atau nama Malaysia KZ. Okey. Ah, okey. Terima kasih. Alright, kita dah pun check-in. Okay, korang tengok keliling. Oh ya, cantik gila. Jangan tengok toilet dia. Oh my god. Okay, so sekarang I nak rehat. Sekejap lagi kita nak jalan-jalan, nak yaya-yaya kat Melaka. So, jumpa lagi. Walaupun baru sampai, takkanlah kita nak terperak dalam bilik kan? Saya pun dah lama tak jalan-jalan Melaka ni. So first, kita ke mana? Zoo Melaka dulu. Dah lama tak datang ni. Baru saya tahu ada night safari. Hebat. Alright,
lepas ke Zoo Melaka, kita ke Taman Buaya pula. Betul-betul depan Zoo Melaka je pun. Daripada Inns Hotel, ambil masa dalam 5 minit je perjalanan. Apa lagi yang dekat eh? Apa lagi yang dekat? Taman Burung, guys. Ni 2 minit je daripada Inns Hotel. So, jom masuk Taman Burung pula. Lepas tu, kalau datang Melaka, mestilah tak lengkap lah kalau tak panjat tangga gereja St. Paul, tak gitu? Wih, tapi lengur jugalah saya nak sampai kat atas daripada puncak bukit St. Paul tu. Jalan punya jalan, tak sedar dah nak malam, guys. So kita rehat-rehat jap sambil ambil angin daripada atas bangunan stadium ni dan kita boleh nampak kesibukan bandar hilir. 2, 3. Dah sampai bandar hilir. So kita nak jalan-jalan tengok apa ada malam dekat sini. Kita ada gemuk, kan? Jom, ayo. Kalau korang nak tahu dekat sini, pusat dia tahu kat bandar hilir ni. Kat sini ada Joker Walk, ada Hard Rock Cafe. Lepas tu ada Becak Ride ni, korang nampak kat sini kan. Pening weh. Jadi kita jalan, kita fikir je kita nak naik kita. Jalan-jalan dah, kita pun nak balik berehat sebab dah seharian dah kita berjalan, guys. Esok saya nak ronda-ronda tengok facilities dalam Inns Hotel pula. Kita pun nak cuba makanan dekat restoran dia, iaitu The Munch Restaurant. Okay, so jumpa lagi esok. Good night, guys. Bangun pagi, minum kopi. Janganlah pula tak cukup secawan. Jom teroka Inns Hotel bersama kami. Juga makan-makan di The Munch Restaurant. Gitu. Kalau korang bawa keluarga, menginap ke sini dan nak luangkan masa dalam kawasan hotel je pun dah ngam, guys. Bagi yang datang untuk urusan kerja, paling best lah. Sebab apa? Konsep Inns Hotel ni memangnya business leisure. Selain daripada tu, Inns Hotel juga menawarkan banyak jenis bilik lagi. Anda nak bilik yang mempunyai terrace view ada, ada yang tak ada terrace view. So ikut kita boleh pilih bilik-bilik yang ada. Antaranya Deluxe King, Deluxe Twin, Deluxe Garden King, Deluxe Garden Twin, ada Family Room dan paling best, Presidential Suite. Memang 5 star hotel, guys. Terbaik. Bilik-bilik mesyuarat pun ada, contohnya bilik bidasari yang tersedia untuk 40 ke 50 orang.
Kalau sekadar nak santai-santai pula, Inns Hotel ada H2O Pool Bar untuk anda. Anda suka bersenam? Gym pun ada, guys. Dan of course, swimming pool mestilah ada untuk dewasa dan kanak-kanak. Apa-apa pun, kita nak tahu lebih lanjut? Jom kita dengar apa kata pengurus besar Mr. G. Balachandran. This is the new brand. The name came up in December last year, Ames. Is owned by the brand is owned by Shengtai International, and they have a new hotel division, LSL Group, and we have this brand Ames, and also Metra Square Hotel. In this property we have 300 rooms. We have about 50% of the inventory open right now, and we hope to have the other 50% before end of February 2020. We have to have it as a resort and a city as well. So we expect 50% of our business client to be business clients per se, and 50% people on holidays. And it will change from weekends, public holidays and school holidays will be holiday crowd, no? Holiday, and then the rest will be business people. The rest of the tourist attractions are here in Aikro, which is very close to us, within 2 kilometers. Easy in, easy out. I come from Seremban. I can drive 35 minutes Seremban to this hotel. From here to Melaka City, it takes me 45 minutes to an hour. We hope to achieve the most recognizable hotel brand in Melaka and eventually in Malaysia, because we are a new brand just into the market. No? The tagline is, be awesome, be at Ames. Jangan lupa singgah di Ames Hotel Melaka. Saya sebenarnya dah tinjau The Munch Restaurant ni masa mula-mula saya sampai. Tapi sekarang baru saya nak cuba makanan yang disediakan untuk saya oleh chef-chef profesional ni. Kalau anda tengok makanan yang disediakan untuk makan tengah hari ini, ada banyak variasi, guys. Daripada barat ke timur, gitu. Yang penting, of course, ada asam pedas. Lepas tu kita ada sup gearbox, ada udang butter, kari ikan pari, dan paling best, pencuci mulut ni. Sedap terangkat. Wah! Ini memang cita rasa hotel 5 bintang, guys. Tapi daripada 5 bintang, makan apa tu? Up lagi, kita kasih 6 bintang untuk The Munch Restaurant Ames Hotel. Selamat tengah hari. Saya nak check up. Best gila. Memang TikTok lah. Baik, layanan semua best. Thank you so much.
Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Bye. Bye. Terima kasih. Oh my god. Alright. So, thank you so much. Thank you so much. Ames Hotel and Melaka. Bye. Pohon delima di tepi perigi, daun semulur di pekan sari. Selamat tinggal Ames Hotel, sampai berjumpa lagi. Kru Makan Apa Tu mengundur diri. Ewah. Jadi guys, sehingga kita berjumpa lagi dalam episod Makan Apa Tu yang lain. Bye guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera.